Pada hari ini, Negeri Sabah terus mencatatkan jumlah kes tertinggi. Sebanyak 1,240 kes baru telah dilaporkan. Ini adalah kes harian tertinggi sejak permulaan pandemik. Saya sekali lagi ingin menyeru kepada rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP. Tiada kepatuhan kepada SOP, maka kita tak akan berjaya untuk membendung penyebaran jangkitan COVID-19 dalam negara. Apatah lagi dah beli barang-barang macam peralatan keselamatan macam face mask. Of course mesti diorang tak ada pun face mask sanitizer kan. Jika nak beli barang makanan pun tak ada kan. Face mask diorang pakai sampai seminggu. Dah hitam. Ada yang sampai hitam. Saya tengok ni tak boleh pakai. Sampai seminggu pakai face mask mainkan. Di pendapatan boleh guna mereka tu dah berkurangan, ya, digunakan untuk belanja harian termasuk membeli pelitup muka lah. Tapi kalau mereka terpaksa keluarkan wang daripada jumlah disposable income tu, jadi akan menjejaskan perbelanjaan mereka yang lain.